Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita akan membincangkan mengenai karya-karya terpilih negara Timur Tengah, khususnya negara Mesir. Pertama sekali, sastra Mesir ialah sastra yang tertua di dunia. Ianya bermula sejak zaman purba dengan tulisan hieroglif sebagai contoh The Book of the Dead yang menceritakan mengenai kehidupan selepas mati. Apabila Islam sampai ke Mesir, bahasa Arab menjadi bahasa utama dan muncullah sastra-sastra Arab klasik seperti Qasidah dan Hikayat. Bermulanya zaman moden pada abad ke-20, sastra Mesir berkembang dengan pesat. Novel, drama dan cerpen semakin popular pada zaman itu. Dan penulis-penulis juga semakin berani untuk mengenengahkan isu-isu besar seperti politik, hak wanita dan pertembungan antara tradisi dan moderniti. Seterusnya kita akan beralih kepada struktur masyarakat iaitu budaya berdasarkan nilai agama terutamanya agama Islam yang telah mempengaruhi undang-undang, pendidikan dan kehidupan harian. Selain itu wujud juga jurang besar antara golongan elit dan golongan biasa terutamanya di bandar-bandar Namun begitu dalam karya moden seperti Woman at Point Zero oleh Nawal El Saadawi, kita nampak yang wanita mula melawan sistem patriarki tersebut dan watak utama dalam novel ini iaitu Firdaus yang hidup dalam penindasan oleh suami dan orang-orang atasan telah bangkit dan membunuh lelaki-lelaki yang pernah menindasnya. Walaupun dia dihukum mati, dia tidak takut dan berkata lebih baik mati dalam maruah daripada mati ditindas. Ringkasnya kita boleh lihat bahawa perubahan konteks dalam karya-karya terpilih di Mesir yang dahulunya lelaki bersifat dominan dan sistem patriarki itu sangat meluas. Namun begitu, wanita pada zaman moden lebih berani dan bangkit untuk menghapuskan sistem patriarki tersebut dan mengembalikan hak-hak mereka sebagai seorang wanita. Hai, kita teruskan dengan perkembangan sastra moden Mesir. Sastra moden Mesir mula berkembang sekitar abad ke-20 masa negara dijajah British. Penulis mula guna karya sebagai alat perjuangan iaitu menyuarakan semangat kebangsaan dan keinginan untuk merdeka. Waktu ni, genre moden seperti novel, drama dan esei jadi sangat popular. Penulis mula mengangkat isu-isu rakyat, ketidakadilan sosial dan konflik antara agama dan moderniti. Suara wanita juga mula kedengaran. Waktu ni, ramai penulis wanita berani menulis tentang hak wanita dan penindasan dalam masyarakat. Masih sering dianggap sebagai ibu negara sasara kerana negara ini telah mendahului negara-negara Arab lain dalam memperkenalkan bentuk kesusteraan moden seperti novel, drama moden dan esei kritis. Karya-karya dari Mesir menjadi contoh dan rujukan penting bagi penulis dari negara-negara Syria, Iraq, Maghribi dan Lubnan. Penulis Mesir seperti Nakib Mahfuz, Taha Hussein dan Taufiq Al-Hakim bukan sahaja dikenali di dunia Arab tetapi juga di peringkat antarabangsa. Nakib Mahfuz misalnya telah menerima hadiah Nobel Kesusasteraan pada tahun 1988 menjadikan beliau satu-satunya penulis Arab yang pernah menerima anugerah tersebut hingga kini. Sampai hari ini, sastra Mesir masih aktif dan terus berkembang. Isu kontemporari macam Arab Spring, politik dan kebebasan bersuara turut diangkat dalam karya mereka. Jadi dekat sini, sastra Mesir moden bukan sekadar cerita tapi satu cermin kepada realiti masyarakat mereka. Okey, seterusnya kita beralih kepada ciri-ciri kesusteraan negara Mesir. Yang pertama ialah pengaruh Islam dan bahasa Arab. Selepas sahaja kedatangan Islam, Kesesteraan Mesir banyak dipengaruhi oleh bahasa Arab, Al-Quran dan puisi puisi Arab klasik. Tema-tema yang sering digunakan dalam penciptaan karya sastra ini ialah seperti tema ketuhanan, keadilan, moral dan kehidupan selepas mati. Ciri-ciri kedua ialah berasaskan warisan tamadun purba. Kesusteraan Mesir mempunyai akar dalam tamadun Mesir purba seperti teks The Tale of Sunil dan The Book of the Dead. Karya-karya yang telah dicipta pada awalnya ini berbentuk prosa dan puisi dan kebanyakannya berkaitan dengan kepercayaan kematian dan nilai moral. Seterusnya saya akan membincangkan tentang seorang tokoh wanita iaitu Nawal al-Sadawi. Beliau merupakan seorang doktor, penulis dan juga aktivis kepada hak wanita yang terkenal di Mesir. Beliau bukan sahaja seorang intelektualiti, malah beliau merupakan seorang yang lantang bersuara tentang penindasan hak wanita. Dalam karya-karya beliau, beliau telah membongkarkan isu-isu yang sensitif seperti budaya patriarki, penindasan seksual dan bagaimana anak agama kadangkala -kadang mengekang kebebasan wanita. Beliau mempunyai dua karya yang terkenal. Yang pertama adalah Woman 8.0. Karya ini merupakan sebuah novel yang sangat berani kerana ianya mengisahkan seorang wanita yang berada di dalam penjara dan telah menolak tunduk kepada budaya patriarki Terusnya, The Hidden Face at Eve Novel ini membongkarkan pengalaman sebenar yang dihadapi oleh wanita Arab dalam menghadapi masyarakat yang konservatif Namun begitu, beliau menghadapi masalah dalam karakaranya kerana karakaranya telah dihalang dihalang masuk ke dalam negaranya sendiri. Namun, beliau mempunyai pengaruh yang kuat. Hal ini dikatakan dapat membuka mata dunia tentang realiti getir yang dihadapi oleh wanita di dunia Arab. Nawal Al-Sadawi bukan sahaja seorang penulis, malah beliau melawan. Beliau melawan melalui pena dan menjadi suara kepada yang bisu. Seterusnya adalah ulasan karya terpilih iaitu karya Palace Walk, hasil penulisan Nagi Mahfuz. Novel ini mengisahkan kehidupan sebuah keluarga yang hidup di bawah sistem patriarki yang tegas di tengah-tengah penjajahan British. Bapa sebagai ketua keluarga memegang kuasa mutlak manakala ahli keluarga lain, terutamanya wanita terpaksa aku dan menjadi. Namun di sebalik kekuasaan itu, wujud ironi dan hipokrasi watak bapa yang kelihatan beragama dan berdisiplin di rumah sebenarnya bebas melakukan perkara yang bertentangan di luar. Tema utama novel ini merangkumi hipokrasi, perubahan generasi dan penindasan wanita. Anak-anak dalam keluarga ini mula memberontak dan membawa pandangan baharu mencerminkan pertumbuhan antara nilai tradisional dan idea moden. Wanita pula digambarkan sebagai masa sistem sosial yang tidak adil namun Mahfuz memberi mereka suara walaupun perlahan namun uh, penuh bakna. Dari segi gaya, Mahfuz menulis dengan realisme yang terperinci menggambarkan suasana kahirah secara hidup dan penuh warna. Setiap watak dikembangkan dengan teliti, kompleks, realistik dan penuh konflik dalaman. Mengapa Palace War Ini kerana uh, Novel ini mencerminkan masyarakat Mesir pada awal abad ke-20. Ia menonjolkan pertumbuhan nilai antara kekuasaan tradisi dan desakan perubahan. Ia bukan sekadar kisah sebuah keluarga tetapi gambaran pergolakan sebuah bangsa.